3 ringgit. Lagi sekali mak ni. 2 ringgit. Lagi sekali mak ni. Minum sampai habis. Minum sampai habis. Minum sampai habis. Minum sampai habis. Tak habis tu. Minum. Minum sampai habis. Minum. Jarum tadi naik motor. Mana? Mana? Kita rehat budak-budak ni. Fuck you man. Balik ni fuck you man. Man, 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 man. Satu ringgit. Dua ringgit. Joget, joget, joget. Tiga ringgit. Joget, joget. Lagi sekali mana ni? Sekali lagi. Lima ringgit. Balik lah buat apa tu. Ayam. Rimo. Alik ia mengau. Rimo. Amin. Amin. Kau amin aja. Aduh, antua. Jangan. Habis engkau. Makan engkau budak. Makan. Makan. Aduh, masak apa? Aduh, masak lauk. Masak lauk pula. Awak meleleh. Meleleh, meleleh. Meleleh. Hei, boleh meleleh. Awak meleleh. Meleleh, boleh meleleh. Ateh, meleleh. Meleleh, meleleh. Ateh, meleleh. Bye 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 bye. Di lubang tu ada muncul corong gitu. Ah, corong api. Ha, gitu. Cek lawa kan. Hmm, jual.